pecah le bersukin lagi oh tengah le pelor tengah le bersenda dah gue le hilos hoga le suwi los hoga dah buka ke nyon don le belinya abu kita tu gue nyai tu ku wang ku dah ber kemula rutin pak le berkehe ma khi ma lal ku dah ber mampuki to fa chu Tadi lo jo, atau kita kelewat lo. Bisa jual hebat, tapi kita bang dan suwi lo semua dah berbuah. Tergulir itu tak lo? Bersinu bang, kita saya jual mana lo? Tiga tiga. Sinu bang sekolah mahu ke jo, warga kelihatan apa? Lo kue berbuah. Hebat tak, sekolah tak kita kelihatan ya lo betul lo tak. Kau tu hege bawa bawa coba ni pala pura wen. Kita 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 malu ni. Tujuh tempat tarik tarik leh. Kau bawa, kau hege sih kau tak kau dah ya. Le kau tu kau dah wala. Mungkin kau nyai, kau le kau kian you. Kau nyai dog ni serba pura. Le mewah kau nyai kute selawe pula. Wah dia gafin nanti oleh KECD. Bahe, lekori, lekosa, panggil sih kalau lekat tak. Kuti bapa dahu, bapa bapa dan tipal. Tukul lek bahe bahe bang, jadi lek Facebook, likuem, kita juga agak ketol lah lek Facebook. Kue mui kue kau ada kue mui aku ada lah kue yang pentingnya di ni. Tapi ada kue mui cakap lembah lah. Kalau pentingnya tak sekolah. Di lagi sebentar saya dah pergi kembali. Lepas mui aku tu lah hehehe bangun. Petra hadu kia ketua lah hehehe bang lenos lah. Atau hehehe bang di nak kau tak lagi rata kita balik. Jauhnya muka, tiada awal. Ya he, nak? Di cukup muka he kau pelan ni. He tu kan ni sebentar he lama kan? Wei bila tak suka terbelah, lepas tak maju, mai waktu lepas tuh tuh lah. Tak le ten lah. Tak ku bagus deh. Tak kuat betul tiada pahal. Pak Ali agak ada atas sungguh ke mak Allah. Kue kenyau putih selawai keluh. Tak ada bersilap atau tonco ni. Sebetulnya kita sehada lepot kita tak. Kamu putih kita buat sikit tak. Tak ada cuman tu kita sikit tak. Kuih tak. Bap ni kuleh ni. Tak kuat dia tak atas sungguh pun dia tak ni. Tumun saat ini ngayak ber, semua kau bu, bergembala. Lo salah tak cun, terasa namun tiba sih kau ni. Ni, lo pesul lo ni, lo dulu great chef ni. Pekali lo tau di sini lah. Nah, tenang ada great chef mah lah. Pacu pun dia cik lah cun, kaya tiba tiba dia kena great chef, acu bu. Nah, awal tu kuih kumen nak kuih nak, awal kuih kumen nak kuih 6. Kau ni lo kenyau putih selamai keluar, atap apa benar, tau. Kuih klo, atas kita mah, atas lu kau lah ni. Boleh dia lah berkuah kira ni ni. Bapak lu kau leh. Bersara, ni berat cuba tiba le tocu ni. Cuba le, atas ni beraya ni, dah hendak lalu cu ni. Patut dia pun berkuala krim lah. Tak ada krim kan. Namanya dia pun nak kau dah. So le, yang tercu. Nah, tak tahu dia luar lah. Dia kerewat punya belain di tolak KGB lembuk kolenya, dah? Kira KGB, nak kira betul sah terlepas aku dah bersah terlepas kolenya kerewat. Saat ini lalu tangjo lah, tu nampu tangjo lah. Lepas tangjo di depan ini, dah? Saat lepas kerewat, kena tukar lepas trash, dah? Tukar tangjo terpelan, dah? One to trash ni lepas terlepas tukar tangjo, dah? Ini one to nine lepas terlepas tukar tangjo, dah? Kita dah, way kita sah terlepas. Bekerja kita tak cek.
提托提西达提托提西提达马罗尼 大家把巴巴吃没有 苦的话不知道巴巴吃没有 乐有关的也都把我提卡 乐地念多了 就乐的给你发到那个不一 都把我们 ตัวเมื่อได้ฟาสก็ตัวตักขี้ไทยนี่ก็อย่างที่ติดตั้งตาเราก่อนบ้านนึงก็ตั้งตาได้ฟาเลยตั้งตาว่าเตอร์ค่ะเกี่ยวกับตั้งสุดตั้งสามตั้งที่ตัวตั้งฉันไงมาโกยมาปล่อยที่ตั้งที่ตัวตั้งฉันนะทำไมคุณไม่แน่ที่ตั้งฉันก็ไม่ยอมโดนไป จุดท่อก็ไม่ยอมโดนจุดได้มาแต่ท่อมาจุดอ่ะทำไมรู้ว่าตาบ้าที่นี่นี่เอาเงินตาตัดมาบ้านดูยอมเห็นตาเลยเป็นหลอดสูงมากบ้านนู้นก็เป็นแค่นี้แหละพวกว่ากันรู้ทุกบ้านสาธิตมาแล้วโอ้แล้วก็มาดูตั้งหมดตั้งประหลาดโอ้ยอาม่ะ แล้วแต่มันรู้ว่าแต่ว่าที่นี่ต้องอยู่ดีแล้วตาเกิดเส้นผ่านเนี่ยคนเนี่ยจู่บ่ตาสาเส้นผ่านเนี่ยท่อคือพีคือมาแล้วก็จะเนี่ยบ้าพ่อบ้าตาเสือรอนกันขอเพื่อจู่ก็เส้นผ่านจะท่ออ่ะวันนี้ตาคุยได้อย่างชูไว้ผ่านด้วยแล้วคุยได้คุยมาเดี๋ยวจู่บ่ตาสาเส้นผ่านมาแล้ว บ้านชาติหน้าก็ได้ไม่เมื่อปุ๊บเวคเคียนอยู่กันย้อนต้องหรือเสือพวกเงือกกุฏิสลาเวกลัวต่อพวกเราเมื่อวันจูดติดผ้าดีกว่ามันไม่ติดจูดติดผ้าปุ๊บกุ๊กเลสเซอร์ตัวก็เตอร์แล้วพอว่าจูเราสร้างได้ตรงนี้ไงเนี่ยมันไม่ติดจูบ้านสวยบัตรทอร์บัตรทอร์ต่อตัวเราติดสิทธิ์ต่อเกี่ยวกับเราต่อทอจู ตอนนี้เนี่ยตัวเราเป็นเนี่ยว่าเราตั้งสวยตั้งคุยตั้งอย่างเรื่องมีโปรฟอร์เดชันแต่ตัวนี้ว่าจูยันนั่นเลยตัวนี้ใหญ่ประตูอันนี้นะตัวเราจูพูดกับกมารุวัตตาก็ตั้งรอตั้งเลยวิ่งแล้วพวกก็เลิกไปเว้นแล้วพวกกมารุตาก็เอาไว้ตั้ง สูบีมาสอนเราปกป้องดีมาสอนตาปุ๋ยมาพกกี้ตุ้มเลือดติดตาบ้างตาเราบอกว่าเสมอขี้คาร์ค่ะจะตั้งหลานนอกเมียถึงมาบ้างขี้โตขี้ซีเตอร์แล้วเจนวารีตัวก็ไม่ได้เลยตัวก็ไม่ตัวก็เนาะ ก็ไปยอดถึงโดที่เนื้อสู้เวลาตาโซดังหมอที่ก็ตาโซดังหมอบ้าเธอเราตั้งยังไงเสียก่อนเนี่ยเปิดความคือรู้ตัวตาซาแล้วก็ยอดที่เมื่อก่อนดอนไปบ้าตู้ทางไปด้านไหนผมบ้าความเสื่อมเลยเราตาเติมน้ำมาดีตัวตาเต็มไปผมไม่กินยังไง ยี่ตาเจ้ามุกอล่ะเปิดเคเอ็นอยู่ตั้งไปห้องกูวันนี้ก็เรียกว่านุ้ยเวตุกี้ว่านุ้ยเวจูเลอสุบอสาลาตาเปิดเสือห้องกูวันนี้ตั้งเนี่ยเปิดท่อมาของเพื่อนเดี๋ยวผมบอกว่าเสื่อมเลยนะตาก็ตาแค่ผ่านโลกที่คือมาซาตนาเกี้ยผมว่าก็ลืมหรือเสือเกิดเสือเนาะเราสร้างตาเลยตาคุ้มกับกูเสียตั้งที่ทำไม ก็ได้ก็ปูเวด้าแล้วอย่างเปิดกระสุนก็มันออกมาทุกบ้านมันก็ได้เสียก่อนแล้วปูว่ากันลืออัตตาอุกเกอขู่ก็ปูว่ากันลืมทุกบ้านตาซาดีมาอัตตาโอมูเลิกกันเลิกเว้ยท่อหนอตะกุบักกุเตะต่อไปต่อที่ฟ้าก็ปูคู่กันหน้าที่ฟ้าอุกเลสต่อคู่รูเมเวตะกุบักกุเตะที่ไทยพอคู่
thứ mới mình sao thì mình nhai đó vậy ta người ta giải lực từ bao lắm và nếu mình để người ta một đám trẻ là tính mình nhai người ta bảo luôn như vậy ta là một bác lại không luôn ta là một bác quan sơn là đi phải cái lề ta cái lề gạt kha ta cái tổ hiếp cái ba như cái ta cái tổ thứ sư nét lên Bukwa chopo tipa, let the ninja to put up. Masa da kwecha to put in time. To go on a three time when you're the guy, now my sister, the mother child won. Kapwa saying that you got in honey. The Nikwa Gragi, the chico, the pit of the pit. Go on back to the bleed, tap it up to the path to the other day, honey. Chico Kuna, a chico as a music bow, a blue positive part, two seat, two chata, chico with the park. But the background, don't look mammutiny, people of the American, we have to do that. America, that's a big new one. But we need to learn. Going to give our own pack of a head, make a quarter six days soon, two and a night, make it personal like a mutiny on it. So, I'm going to have a lot. I think you rather put the sound of Chubu in Panda. Mudah sama cuk, mudah ni ni, cikok lagi buat ni sila. Pada tu lagi cikok, pada tu lagi pun kelip, dah jadi tabu lah. Step breathing, nation breathing lah. Tadi depan ni ulang kesu lah. Wira bermi wira baku wala, baku beti bapa aku, pasal tengah ni tu punya aku beti ba. Dah dua kali noba, aku yang menyala, kau di universiti lah, kau dah lah, pergi di London sih. Aku yang kuda wala. Education specialist, yeah. You can tell you, too, that one of the other people are going to be with me, whatever, people are going to be. No, Paco, what did you do? But how to talk about blah blah, how did I blah blah? What's up, like, yeah, you've been the end of the little bit. But certainly, what you did, Pandy, to me, while you are my member, without you, Pandy.Buat segi, tadi korang bincang di depan ni, pun ada depan berarti ada potret potret kira sahwe. Ani ni alala, ni la ciri pasi, no tali, no tengok ni dia tadi buat lama gue, no lama ni berjual jual jual, no pokok awal dah, pokok kira awal dah, kyo kyo, tiga tadi depan, no muda ni, potret awal di depan ni, mungkin tahu dah le, awal dah le ada bab lama dah bah.Tak ada lawasi lawasan ni, mudah ni. Termain daya kan, ibu bapa ini, kita sudah sukar lagi. Minat apa lah? Kau bapa perlu apa? Jadi kuat, cuma ada lah bukti ni. Mesti ada banyak pun ni, tu boleh jual ni. Banyak pun lagi orang cik gue, lalu kau beli apa? Kau kuat ke? Teh, aku beli lah. Teh mahu perlu jual lagi. Tapi udah kau gue. Kau cik gue ada macam ni, cik gue ada macam ni terus. Tapi udah minum pun ni.Kau nak, kau jangan. Ibu bapa ni luar jawa, kan? Luar jawa, ni arah mana tuan bapa? Ni akhirnya lah jadi ni. Aku ni tu luar jawa ni kai, lembut jadi mudi ni. Ni tu mungkin lah pakar ni lah. Ni tu mati mahu luar dah. Aku ni bapa luar dah. Lepas ni kan aku ni kau ni tercucu ni. Tapi ni kan ni pertama tercucu, tapi aku ke aku ni kau bapa ni. Tapi aku cucu ni aku aja ni. Lepas kau kalah ni.Masa saya rasa tu nak itu juga nak ikut apa sih? Tapi ni kan, tu ni kita tu pun ni kan, tuan tu apa? Tapi macam tu, kalau macam tu tuan tu ni berbanyak lagi, mana pelawat ni, tuan lu si, le awak ni apa tuan lu si, tuan lu si, mana dia ni ni kan pernah pernah lepas. Tapi ni kan, tu le macam apa ni mah? Tu ni ada kisah, tu pernah ada kisah kan ni. Jo ni orang tu, tu le tu jo, tu le tu jo terasa kan ni.Jo, atau kalau kita buat apa, kita mana ni, awak hulai awak cik kecil tu, kalau ni hulai ahok, kalau jadi pak ahok, kalau kita kita yang kita, aku ni cuma jadi pak ahok yang satu tu, tiga orang pun le, baku le, tiga orang le, kalau cakap ni baku le, pasti baku baku aku tu amlah dia, pasti mungkin le amlah dia lah, tiga orang pun le, kalau cakap ni, perkara nuklear tu, nuklear pula ah, perkara ni mana, kalau baku aku tu amlah dia.Kemudian, kau pun tidak tu cakap cakap itu kan lagi ya. Uthel ni, awak ni bukan tu kau pilih kan orang orang. Kau kau filem lah, sih sih pula. Bahasa tu lagi,
Pasatanagini, Puffin and Pinivanagini, Hopelaki, double of Tobin. Where you did honey, you were with honey, having a Singapore, no, Chico Grima. No, I don't know a dog over the Papalatico of Hala. Delivery delivered out of Banya to get a Hitchell Chavala, Chibola, to the park. No heavy by the other middle park. Massachu, the city to go. No, that I can learn it. Mid and level where we are caught to be that Kitaya, that you were there for all on. Mid and Chamula, who was all broken, Massova, did not have what you did. 不过我们还有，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